kubur. Bila kita ziarah ke tanah perkuburan, kita tengok, ya Allah, macam manalah dalam kubur. Gelapnya, ya Allah. Kita sekarang duduk dalam masjid ni berhimpit, padat, pun rasa nak balik cepat. Aduh, aircon ada, ramai pula, tak sejuk. Aduh. Kalau pukul 10:30 dia tak berhenti, aku cabut. Nak lunjur kaki pun susah. Cuba fikir balik, dalam kubur macam mana? Gelap. Nak balik. Malaikat. Oh, balik. Tak boleh balik. Di sini kalau tuan-tuan nak balik, tak payah minta izin. Balik je. Dalam kubur, minta izin pun tak boleh balik. Subhanallah. Dalam dunia ni macam-macam peperiksaan. Ada UPSR, ada PT3, ada SPM, ada STP. Ada yang lesen memandu, ada ujian sana, ujian sini. Tak lulus pun boleh hidup, makcik. Fail pun boleh hidup. Tapi kalau tak lulus peperiksaan dalam kubur, macam? Peperiksaan dalam kubur tak banyak soalan. Tak macam kita ni berlapis-lapis soalan. Berbelah-belah kertas kerja kena buat. Tesis kena buat. Dalam kubur sikit je soalan dia. Marab buka. Kalau dalam dunia tak boleh jawab soalan, kita boleh skip. Boleh skip. Soalan nombor satu tak boleh jawab. Lompat je soalan nombor dua. Dalam kubur, marab buka. Marab buka. Marab buka. Ha? Marab buka. Marab buka. Soalan next, next. Tuan-tuan ingat malaikat boleh menyentuhkan? Next. Tersepaknya kita tuan-tuan. Sebab itu, kalau kita masih lagi belum bertaubat, bukan salah Allah. Allah dah bagi hidayah untuk kita, supaya kita bertaubat. Bertaubatlah tuan-tuan. Yang untung bukan Allah, yang untung adalah kita. Kita yang memerlukan taubat. Maka kata Allah, bila ada seruan untuk bertaubat, seruan untuk beriman, kata Allah di dalam surah Ali Imran ayat yang ke-193, Allah Ta'ala sebut kepada kita, apa kata Allah? Rabbana innana sami'na munadiyan yunalidil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, kata Allah. Allah mengajar kita bagaimana untuk bertaubat. Baiknya Tuhan, tuan-tuan. Baiknya Tuhan.